والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Dan kami utuskan para rasul dengan bayinat, keterangan-keterangan. Keterangan-keterangan ini adalah berupa mukjizat, berupa ajaran, wazuburi, dan juga kitab-kitab. Setiap nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa taala mempunyai keterangan berupa mukjizat untuk memastikan kebenaran ajaran yang dibawa oleh nabi tersebut. Mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada para nabi adalah sebagai penjelasan, sebagai penerangan kepada orang lain kalau agama dan ajaran yang dibawa oleh nabi itu adalah benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang itu bila mana ingin mendakwa dirinya benar, dia mesti mendatangkan bukti. Nak mengaku ini tempat ke apa saja yang dianggap sah miliknya ataupun dia bertutur benar, maka dia mesti membuktikan. Pembuktian itu pelbagailah mengikut kepada keperluan dan kes yang perlu untuk dibuktikan. Kalau rumah mungkin keran, kalau kereta mungkin juga tanda jual belinya, itu bahagian daripada bukti. Tapi bagi seorang yang mendakwa dirinya sebagai nabi, macam mana nak membuktikan kalau dirinya nabi? Allah berikan mukjizat. Mukjizat yang diberikan oleh Allah disesuaikan dengan keadaan, tempatan, waktu itu, apa yang hebat di zaman itu, sehingga nabi yang Allah utus pada zaman itu diberikan mukjizat yang mencabar kehebatan sesuatu di zaman itu. Di zaman Nabi Musa yang hebat adalah masalah ilmu sihir. Allah berikan mukjizat kepada Nabi Musa, tongkat yang mencabar kepada ilmu sihir, sehingga ilmu sihir pun tak boleh nak lakukan perkara yang dibuat oleh Nabi Musa. Apa itu? Tukang sihir ketika melemparkan tali, kemudian tali itu dinampak macam ular, dinampak, tapi bukan berubah secara betul. Makanya dalam Al-Quran diberitahukan, dan para penyihir itu menyihir mata orang, bukan menjadikan tali menjadi ular. Mana boleh manusia cipta makhluk hidup? Itu hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Tipu semua. Itu orang yang masuk dalam kotak apa silap mata tu, potong apa semua, tipu semua. Siapa itu ahli silap mata boleh pindahkan Liberty ke apa itu, menara dekat Perancis ke, yang nak buat dekat KLCC juga, tipu semua. Tak ada betul. Allah beritahu dalam Al-Quran, mereka menyihir mata orang. Berarti sihir itu memang berkesan, tapi keberkesanannya itu terhad. Penyihir tak boleh menghidupkan benda mati. Penyihir tak boleh mengubah daripada satu makhluk kepada makhluk yang lain. Kalaupun nampak, mata orang tu yang nampak, tapi bukan secara hakikat. Apa buktinya? Buktinya para penyihir tu, ketika Nabi Musa lemparkan tongkatnya berubah menjadi ular, mereka menyadari perubahan tongkat menjadi ular itu adalah real, sebab mereka tukang sihir, tak mungkin disihir oleh tukang sihir. Nah, mana sama-sama penyihir, macam mana boleh sihir? Kalau penyihir menyihir mata orang, sebab mereka itu adalah bukan penyihir, maka mereka berjaya untuk menyihir yang bukan penyihir, ya kan? Tapi penyihir itu sendiri tak boleh disihir, tak boleh diganggu matanya. Maka ketika melihat tongkat Nabi Musa berubah menjadi ular, bukan karena sihir, tapi real, nyata. Oleh sebab itu mereka terus sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus masa itu juga sujud. Karena apa? Mereka menjadi tak mungkin tongkat boleh menjadi ular. Kami tukang sihir yang kelas berat, jenderal tukang sihir tak boleh berbuat demikian. Berarti ini adalah satu kuasa lebih daripada kuasa ilmu sihir.
dan ini adalah datang daripada kuasa besar. Maka mereka terus sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, beriman kepada Nabi Musa, sebab melihat kejadian yang ada di hadapannya itu mencabar kekuatan para ilmu sihir, membuktikan kalau apa yang dibawa oleh Nabi Musa itu adalah benar. Maka penyihir pun beriman kepada Nabi Musa alaihissalam. Di zaman Nabi Isa, orang duk sibuk tentang ilmu kedokteran, macam-macam Nabi Isa dikenal dengan dokter, tabib. Tapi kehebatan Nabi Isa adalah dapat melakukan sesuatu yang semua dokter tak boleh nak buat. Dan sampai hari ini pun tak ada dokter yang mampu buat. Apa itu? Menghidupkan orang mati. Siapa mampu kasih dia orang dokter? Dokter mana saja boleh kasih dia orang mati. Dah mati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi Nabi Isa alaihissalam, orang mati dihidupkan. Kemudian mencipta daripada tanah dalam bentuk burung, dihembuskan, boleh hidup. Mana ada dokter boleh buat macam tu? Ketika Nabi Isa menunjukkan satu kehebatan luar biasa yang melemahkan pakar-pakar dokter di zamannya, baru di situ membuktikan kalau apa yang dibawa oleh Nabi Musa, yang Nabi Musa tidak katakan ini aku buat, tak. Nabi Isa tak mengatakan ini aku buat, tidak. Dikatakan ini semua Allah yang buat. So Nabi Isa dan Nabi Musa mengajak kaumnya bukan kepada dirinya, tapi mengajak kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara dokter-dokter, penyihir-penyihir itu mengajak orang lain kepada dirinya. Sementara Nabi Musa atau Nabi Isa mengajak orang kepada Allah dengan bukti-bukti yang diberitahukan datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalau begitu, Rasul yang diutus oleh Allah, diberikan oleh Allah mukjizat untuk membenarkan dakwahan ajaran yang dibawa oleh mereka, demi agar supaya mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, atau kaumnya beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kami mengutus para nabi dan rasul itu dengan bayinat, mukjizat-mukjizat, waz-zubur, dan juga kitab-kitab. Tidak semua nabi menerima kitab. Ada 4 nabi menerima kitab: Musa, Isa, Rasulullah, dan juga Daud alaihissalam. Selebihnya adalah menerima as-suhuf. Suhuf itu adalah lembaran-lembaran. Wa anzalna ilaika dzikra, dan kami Allah turunkan kepadamu wahai Rasulullah adz-dzikra, yakni Al-Quran, litubayyana linnas, agar supaya engkau jelaskan kepada manusia. Allah. Di zaman kita sekarang ini ada orang yang mengingkari hadis Rasulullah. Allah berfirman dalam ayat ini, coba kita tengok. Kami Allah turunkan Quran agar supaya engkau jelaskan. Macam mana engkau jelaskan? Yakni engkau tafsirkan, engkau terangkan. Keterangan Nabi itu hadis. Kalau hadis itu ditolak, macam mana kita nak memahami Quran kalau tak diterangkan oleh Nabi? Contohnya, kita tak dapat dalam Al-Quranul Karim bahwasanya solat zuhur 4 rakaat. Kita tidak mendapatkan dalam Al-Quranul Karim kalau maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Kita tidak mendapatkan dalam Al-Quranul Karim tentang nisbah zakat itu berapa peratus. Kita tidak mendapatkan dalam Al-Quranul Karim tentang permulaan tawaf itu daripada mana, haji itu ingin dilakukan seperti apa, dengan ihram dulu ke, atau dengan pergi ke Mina dulu ke, pergi Arafah dulu ke. Tak ada penjelasan itu dalam Al-Quran. Yang ada general, Allah suruh kita salat. Saya nak solat zuhur tapi ringan 2 rakaat lah, susah nak buat 4. Boleh tak boleh? Apa pasal tak boleh? Pasal Nabi buat 4 rakaat. Tak ada dalam Quran. Macam mana kita nak buat zuhur 4 rakaat? Dalam Quran tak ada zuhur 4 rakaat. Yang ada dalam Quran, tunaikan salat untuk mengingati aku,
tak perlu takbiratul ihram, tak perlu rukuk sujud pun. Saya duduk saja pejam mata, aku ingat Allah Subhanahu wa taala untuk waktu zuhur ini selesai salat. Boleh kan kalau nak menafsirkan ikut kita punya suka, pahaman kita kepada Quran, kalau tak diperjelas oleh Rasulullah? Orang yang mengingkari tentang hadis Rasulullah berbahaya. Bukan dia mengingkari hadis pada hakikatnya, mengingkari Quranul Karim. Dan memang amat terancam orang yang mengingkari hadis Nabi Muhammad SAW. Sebab Allah nyatakan dalam Quran, litubayyina, untuk kamu wahai Rasulullah jelaskan isi kandungan Quran. Penjelasan Nabi itu hadis Nabi. Kalau hadis diingkari, macam mana nak faham Al-Quran? Litubayyina linnas, untuk kamu perjelas kepada manusia, manuzila, apa yang sudah diturunkan oleh Allah kepada mereka, yaitu Al-Quranul Karim. Macam saya katakan tadi, macam mana kita tahu solat duhur 4 rakaat? Nabi yang bagi tahu. Macam mana solat itu mulai dengan takbiratul ihram, dengan baca Fatihah, ada ruku', ada i'tidal. Kenapa tak boleh kita mulakan dengan sujud dulu, lepas tu ruku', lepas tu takbiratul ihram, lepas tu duduk, kalang kabut macam tu? Daripada mana kita tahu ritual solat dimulai dengan apa yang kita buat? Nabi yang bagi tahu. Kalau semua hadis Nabi ditolak, macam mana kita nak tahu solat? Mungkin dalam satu shaf jamaah macam-macam salat kita akan nampak. Yang satu mula dengan rukuk, yang satu nak mula dengan sujud dulu, yang satu nak mula dengan takbiratul ihram. Kenapa semua orang solatnya sama? Kita pergi ke mana saja, mesti solatnya Allahu Akbar, mesti ada rukuk dulu, mesti ada i'tidal dulu. Apa pasal? Sebab mereka beriman kepada hadis Rasulullah. Yang tak beriman kepada hadis Rasulullah, coba pahamkan macam mana solat dalam Al-Quranul Karim. Kita cabar. Tanpa berpegang kepada hadis Rasulullah, macam mana nak salat? Macam mana nak zakat? Bila keluarkan zakat? Kalau ada dua saja orang yang dia tidak percaya hadis Rasulullah, satu dengan jalan yang akan berbalah. Ini kalau aku begini, akhirnya diri jadi nabi. Karena tidak mampu untuk memahami maksud ayat, yang paham hanya yang diturunkan kepadanya wahyu, yaitu Rasulullah SAW. Litubayyina, agar supaya kamu perjelas wahai Rasulullah, linnas, kepada manusia. Apa yang perlu diperjelas? Manuzila ilaihim, yaitu ayat Quran yang diturunkan oleh Allah kepada mereka. La'allahum yatafakkarun, agar supaya mereka juga bertafakkur kepada ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quranul Karim, yang menafsirkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa aminal ladzina makaru sayyi'at? Adakah orang-orang yang makaru sayyi'at? Makaru, menipu, tipu daya dengan maksiat, merancang jenayah, merancang maksiat, disembunyikan rancangan itu. Adakah mereka yang merancang untuk berbuat maksiat? Afa aminu, merasa aman? Orang yang merancang untuk merosakkan akhlak kaum muslimin, orang yang merancang untuk melalaikan pemuda-pemuda kaum muslimin, orang yang merancang untuk merosakkan kaum wanita kaum muslimin, orang yang merancang untuk menaburkan gejala sosial di kalangan kaum muslimin, yang merancang perkara-perkara yang tak baik itu, bersembunyi daripada untuk ditangkap oleh penguasa, bersembunyi daripada untuk ditangkap oleh orang-orang yang berwajib. Adakah mereka dengan bersembunyi dan tidak ditangkap merasa aman daripada rancangan mereka? Adakah mereka betul apa yang mereka dakwa dengan bersembunyi itu? Orang-orang yang nak buat jenayah itu, nak buat tak baik, ataupun membuat program-program untuk merosakkan akhlak kaum muslimin, bersembunyi di balik rancangan nawaitu busuk dan buruk mereka itu dengan pelbagai macam sebab ataupun cara untuk mereka berlindung. Adakah mereka merasa aman daripada rancangan jahat mereka? Apa aminal ladina, adakah mereka orang-orang yang merancang untuk berbuat jahat itu merasa aman daripada apa? An yakhsifallahu bihimul arda, untuk ditenggelamkan oleh Allah ke dalam bumi, atau datang adab langsung kepada Allah, daripada Allah kepada mereka, wahum la yash'urun, sementara mereka tidak sedar. Ayat ini menegur, mengingatkan kepada orang-orang yang ada nawaitu jahat.
yang bersembunyi di sebalik sebab untuk tidak tertangkap? Adakah mereka yang berlindung dengan entah apa saja sebab perlindungannya, platform untuk berlindung daripada niat jahatnya? Adakah mereka betul merasa aman? Jangan merasa aman. Sebab apa? Di situ ada orang yang sudah pernah berlindung daripada untuk ditangkap dan lain sebagainya, ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala seketika, tak perlu ditangkap pun oleh manusia. Terus azab Allah pun turunkan kepadanya. Bukankah Qarun itu ditenggelamkan? Bukan Qarunnya saja, dia dengan hartanya sekali. Azab bila mana turun dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang yang menyembunyikan niat jahat dan buruknya, kalau akan diturunkan oleh Allah, tak seorang pun akan dapat menghalang turunnya azab itu dari Allah. Aw ya'khudhahum, atau mereka yang menyembunyikan tipu muslihat mereka untuk melakukan maksiat, adakah mereka pun juga akan merasa aman an ya'khudhahum, untuk diambil oleh Allah Subhanahu wa taala fi taqallubihim, dalam perjalanan musafir mereka. Yani aku setelah buat benda ini, buat jenayah ini, lepas tu aku nak cabut lari pergi negara jiran, aku nak pergi tempat lain. Adakah dia akan merasa aman dengan lari daripada setelah berbuat jenayah? Dan kalau lari dia akan merasa aman? Jangan merasa aman. Selagi tidak keluar daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala, macam mana nak merasa aman? Nak merasa aman dari Allah Subhanahu wa taala, keluar daripada ciptaan Allah. Keluar ciptaan Allah, nak pergi mana? Nak pergi bulan, ciptaan Allah juga. Nak pergi mana? Hanya timingnya saja. Kalau tak turun, bukan Allah tak tahu. Timing tu yang Allah tentukan, tak seorang pun tahu bila, hanya dia yang tahu. Tapi tak seorang pun akan terlepas daripada pengamatan Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini bukan hanya merujuk kepada orang-orang yang yang berbuat jahat, walaupun itu secara khususnya, tapi daripada orang-orang beriman pun juga yang ada niat-niat jahat kepada orang lain. Intabe, hati-hati, nak menipu Allah Subhanahu wa taala, menyembunyikan rancangan yang tidak baik, maksiat dan lain sebagainya. Khawatir perkara niat jahatnya itu akan dibalik oleh Allah, kena kepada dirinya sendiri. Wa ma hum bi'ujizin, dan mereka yang merasa aman daripada terkena hukuman, mereka tidak akan mampu untuk mengelak daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala. Aw ya'khudhahum ala takhawufin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim, ataupun Allah mengazab mereka dengan beransur-ansur sampai binasa, maka sesungguhnya Tuhanmu adalah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Intinya, tak ada orang akan terlepas daripada hukuman Allah bila mana mereka adalah menyembunyikan tipu muslihat mereka untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala sampai ayat ke-47. Berapa ayat ini? Baik, saya lengkapkan jadi 10. 12 dah. Awalam yarau ila ma khalaqallahu min syai'in yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wasyama'ili sujadan lillahi wa hum dakhirun wa lillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wa ma fil ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan apakah mereka tidak memperhatikan segala sesuatu yang telah diciptakan Allah, yang bayang-bayangnya berbolak-balik ke kanan dan ke kiri dalam keadaan sujud kepada Allah, sedang mereka berendah hati. Dan kepada Allah sajalah bersujud segala apa yang berada di langit dan semua makhluk yang melata di bumi, dan juga para malaikat, sedang mereka malaikat tidak menyombongkan diri. Mereka takut kepada Tuhan mereka yang berkuasa atas mereka dan melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah kepada mereka.
setelah menceritakan tentang orang-orang yang merasa aman daripada azab Allah Subhanahu wa taala, Allah ceritakan tentang orang-orang makhluk-makhluk yang tidak merasa aman daripada makrallah, daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka adalah sifatnya sujud sentiasa kepada Allah. Apa makna sujud kepada Allah? Takut kepada Allah. Apa makna takut kepada Allah? Dia tak nak buat benda tak baik. Dia tak nak merancang dengan menyembunyikan rancangannya untuk perkara yang tak baik, karena dia dipantau oleh Allah. Dia adalah orang yang takut kepada Allah. Sejauh mana orang menanamkan perasaan takut kepada Allah, sedalam mana seseorang memahami akan perasaan takutnya kepada Allah, setingkat itu juga dia akan memerhatikan Allah kepada dirinya. Orang yang dia punya perasaan takut kepada Allah, dia akan memantau dirinya, dia akan jaga dirinya. Orang yang merasa dirinya takut kepada Allah kalau di hadapan orang ramai, maka dalam bersendirian dia buat benda tak elok. Pasal apa? Dia takut kepada Allah kalau depan orang. Yang takut kepada Allah di depan orang, dalam sendirian pun juga dia akan memantau dirinya ketika berada dalam keadaan bersendirian. Kenali Allah, dalami rasa takwa dan takut kepada Allah, Anda akan mendapatkan kebersamaan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, yang kalau Anda bersama dengan Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan perkara yang amat indah dan manis, karena tak ada yang lebih baik, lebih indah berbandingkan bersama dengan yang Maha Pengasih Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita makna sujud yang sebenar, makna takut yang sebenar, rasa takwa kepada Allah yang sebenar, agar supaya kita hidup dalam keadaan takwa, mati dalam keadaan takwa, husnul khatimah, dibangkitkan bersama dengan orang-orang yang bertakwa, berbekalkan dengan takwa untuk berjumpa dengan Allah, yang dengan takwa, dengan bekal takwa seseorang akan terselamat di dunia, di barzakh dan juga di akhirat. Amin, Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan ada di antara 7 golongan orang yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang saling kasih mengasihi kerana Allah. Macam mana nak mengasihi kerana Allah Subhanahu wa taala? Cara mengasihi kerana Allah Subhanahu wa taala adalah menyukai perkara yang baik menimpa kepada orang lain, seperti mana perkara baik itu ia suka menimpa kepada dirinya, dan tak suka perkara buruk menimpa kepada orang lain, seperti mana ia tak suka perkara buruk itu menimpa kepada dirinya. Yang pertama. Yang kedua, menyukai orang lain, saling kasih mengasihi kepada dengan orang lain, bukan kerana sebab-sebab yang material, bukan sebab-sebab ihsan yang pernah dilakukan, bukan sebab-sebab kebendaan, ada interest dalam hubungannya. Tidak, ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Ada masalah, tak ada masalah, dekatnya, sayangnya kepada orang itu adalah kerana Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kalau nampak orang yang kita sayangi itu berbuat benda tak baik, kita berani untuk menegur kepada orang itu, karena sayangnya kita kepada orang tersebut, karena orang itu berbuat tak baik. Kalau tak ditegur, dia akan mendapatkan murka Allah. Kalau kita biarkan, tak apalah, nanti hubungan aku putus dengan dia macam mana? Putus dengan dia kalau membawa kebaikan kepada dia itu adalah perkara yang karena ia sayang kepada dia. Tapi kalau dibiarkan, dia akan kena hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini orang sayang menyayangi kerana Allah, tak ada kepentingan selain daripada ikhlas kerana Allah. Yang kedua adalah suka bila mana perkara baik menimpa kepadanya, seperti mana ia suka menimpa kepada dirinya, dan tak suka perkara buruk menimpa kepadanya, seperti mana tak suka menimpa kepada dirinya. Yang ketiga adalah tegur menegur dalam kebaikan satu dengan yang lain, kerana ingin melengkapkan dalam kebaikan, dalam persahabatan kasih sayangnya itu. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada lagi. Lambat sangat bagi tahu.
Macam mana nak rida dan maafkan kawan baik yang berlaku zalim kepada kita? Apa doa apa yang boleh dibaca? Bayangkan kalau kita yang sudah banyak bersalah kepada Allah dan Allah maafkan kepada kita. Kalau kita melatih memaafkan kepada orang lain, kita akan mendapatkan maaf dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita macam mana nak memaafkan kepada orang lain, bayangkan, jangan melihat kepada dosa atau salah orang itu kepada kita, tapi bayangkan apa yang kita dapat dari Allah kalau kita maafkan orang itu. Maka tentunya apa yang Allah akan bagi kepada kita jauh lebih besar berbandingkan kepada apa yang kita maafkan kepada orang tersebut. Dengan demikian kita lebih melihat apa yang akan digantikan oleh Allah kalau kita memaafkan tanpa melihat kepada salahnya orang itu kepada kita. Ini salah satu daripada tips untuk kita mampu memaafkan kepada orang lain, yaitu ingin mendapatkan maaf dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Doa apa yang boleh untuk dibaca? Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni atau fa'fu anna, untuk mendapatkan maaf dari Allah Subhanahu wa taala dan juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya diberi keupayaan untuk memaafkan kepada orang yang bersalah kepada kita. Kalau nasihat Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa, ambillah sifat maaf. Nabi tanya kepada Jibril, macam mana nak mengambil maaf? Kata Jibril mengatakan, Allah mengatakan bahwasanya anta'fu amman zalamak, yaitu kamu maafkan kepada orang yang zalim kepada kamu. Itu bahagian daripada arti maaf, wasiat dari Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang pemaaf, orang yang berjiwa besar. Lebih-lebih lagi kalau maafnya itu diberikan tanpa diminta maaf. Lebih-lebih lagi kalau dia memaafkan di saat dirinya mampu balas dendam. Semakin cabaran itu mencabar kepada kita dalam maaf, semakin dia mendapatkan maaf yang terbesar dari Allah Subhanahu wa ta'ala.